Panas! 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 I'm sure lepas ni you tak akan boleh cope dengan klien-klien baru. Cak Sia-Sia, ibu you sponsor radio show ceria Singapura. Kau dapat terlibat dalam rancangan kursi kata tu sebab aku yang rekomen kau kat DJku. Tapi kan Mem Nora penaja utama program tu. Lepas dia dah masuk program tu, baru dia jadi penaja. Tapi Mem Nora cuba nak kejayaan Izan berkembang tu je. Kejayaan Izan memang akan berkembang sebab Izan bagus. Engkau nak ke orang cakap kau berjaya sebab ibu kau? Kau nak? Kau nak? Tak nak! Apa yang tak nak? I tak nak makan makanan pedas. Nanti perut sakit. Okey, dan pada yang tak pedas. Izan. Izan tahu tak? Bunga apa yang paling cantik sekali? Bunga apa? Bunga yang kembang dan mekar dalam habitat asalnya. Bukan bunga dipetik letak dalam pasu. Yang berkias ni nak sindir Syakir ke atau bagi amaran pada Izan? Taklah. Ayah cuma kasih pendapat ayah aja. Okey. Apa pendapat ayah pasal lelaki yang bagi perempuan bunga? Klise. Ikut-ikut budaya barat. Izan. Izan pernah tengok tak? Filem-filem Melayu dulu. Hero dia bagi heroin dia bunga. Itu pun dalam perjalanan. Dia nampak bunga tu, dia petik. Itu pun sekuntum. Lepas tu, dia selit dekat rambut perempuan tu. Lelaki Melayu sejati. Dia akan kasih kain songket, selendang, busuk-busuk pun kain batik lepas. Bunga dalam pasu ni, berapa lama dia boleh tahan? Lama-lama nanti dia kena buang. Siapa pula tu? Hei, ada lagi orang hantar bunga ke ni? Zan, ada orang hantar bunga. Siapa tu? Hai Zan. Izan, I betul-betul menyesal. I nak minta maaf dengan you. You ni betul-betul berharga untuk syarikat I. Tapi saya dah tak kerja dengan syarikat Encik Zin lagi. Sebab tu I datang sini. I hit hand you. You cakap je you nak apa? You nak tambah gaji? You nak insentif lebih? No problem. No problem, Zan. Maaf ya, saya jawab call dulu. Hello? Hello, Zan. Izan cakap aja yang klaim Izan ni call Izan. Ya. Saya Izan Osman. Boleh saya bantu? Izan lupa ke? Dia pernah ugut Izan dulu kan? Kan Izan dah ada banyak klaim sendiri. Betul tu. Ya, saya pun tak ada masalah buat hal spesifik. Khidmat saya bukan di pejabat saja.
Biar dia tunggu lama sikit sampai berpeluh. Izan dengar nasihat ayah. Jangan pandai-pandai ambil tawaran dia. Here, saya cek schedule dulu ya. Here, jadual minggu ni memang padat sangat. Here, baiklah. Terima kasih Tuan. Okay, Izan. You boleh buat apa saja with your client. Your client, you take care. I takkan kacau your client. Okay? Anything, please. Sorry. Hello, Ayah. Bagilah Izan berbual dengan dia sekejap. Hello, saya salah nombor ke? Boleh saya cakap dengan Izan Osman, coach kehidupan yang saya dengar kat radio tu? Ya. Saya Izan Osman. Boleh saya bantu? Memang saya call ni nak bantu daripada Cik Izan. Urgent. Air kosong aja. Rumah sini tak minum manis-manis. Dalam minggu ni 2-3 kali orang kasih Izan bunga. Kenapa kasih bunga? Kasihlah hamper buah ke, handphone ke. Kan lagi baik. Betul tak? Maaf Encik Zin. Saya kena attend klien. Urgent. Okay. Ya. Itulah coach yang committed. Rugi kan? Dulu cik buang dia kerja. Encik Murad? Cik Izan. Ya, saya Izan. Kenapa Encik Murad tunggu kat sini? Tadi kata suruh pergi rumah Encik Murad terus. Sebab saya nak bagi awak ni. Untuk pendinding. Sayang. Izan. Coach kehidupan. Coach. Tak perlukan. Betul cakap isteri awak, Encik Murad. Awak tak perlukan bantuan coach kehidupan. Saya dah usaha. Semua tukang ubat saya dah jumpa. Tapi semua cakap isteri saya tak sakit. Mungkin boleh bawa jumpa pakar dekat hospital IMK. Isteri saya tak gila. Dia cuma kena rasuk benda. Lagipun, benda tu cuma ada dalam rumah ni aja. Belum sempat saya nak bawa dia pergi mana-mana hospital, benda tu hilang. Macam magic. Sejak bila Puan Rina macam ni? Sebelum ni, isteri saya lah suri rumah paling baik di mata saya. Dia rajin hias rumah. Semua dia buat sendiri. Tapi, semuanya berubah bila kami pergi housewarming party kawan baik Rina. Perangai dia berubah sebaik saja balik dari rumah tu. Sejak balik dari hari tu, hari-hari dia bilik gambar-gambar rumah kawan dia kat handphone. Dia mula panas kat rumah kami. Semua tak kena di mata dia. Dia buang barang-barang hiasan yang dia buat sendiri.
Tiba-tiba, pada suatu malam, Sayang, kenapa ni sayang? Sayang. Panas! Panas! Panas. Sayang. Kipas ni dah macam kipas helikopter sayang. Aku nak pindah! Tiap kali Puan Mina dirasuk, dia kata nak pindah rumah. Ya. Mula-mula saya ingatkan dia kena ganggu dengan penunggu kat kawasan rumah kawan dia tu. Dengar cerita, kawasan rumah tu bekas lombong. Tapi kawan Rina duduk kat situ okey je. Tak ada gangguan pun. Nak kata rumah saya ni ada penunggu, saya tak pernah kena ganggu. Selalu ke Puan Rina macam ni? Tak tentu. Kadang-kadang 2-3 kali seminggu. Time dia okey, dia tak suka duduk rumah. Selalu ajak keluar. Saya pun dah tak tahu nak buat apa lagi lah, Cik Izan. Boleh jadi biol lah nak menghadap ni semua. Masa dia tekam kau, kau tak takut ke? Gila tak takut. Selalu aku tengok orang kena rasuk dalam filem je tau. Ni first time aku nampak depan mata. Habis, kau masih lah nak ambil kes tu? Kau ni life coach ke Ghostbuster? Ada something lah pasal kes ni yang buat aku rasa macam... Rasa saya, rasa sayang, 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 are you ready to go? Hei, dia panggil kau sayang. I ingat nak chill dekat sini je dengan kawan I. Oh. Hi, I'm Ilya. Hi, Shakir. I'm a PR manager for New York. Nice to meet you. Actually, kita pernah jumpa, tapi tak dapat kenalkan diri. Oh, sayang, I think we really gotta go because I dah susun semua plan kita. So I'm so sorry, Ilya. I'll see you some other time. Okay? Sayang, let's go. Macam gini rupanya. Perempuan mabuk cinta. Itulah. Macam kena pukam. Cantiknya, bang. Abang, kedai ni memang berhantu lah, bang. Desain perabot dia semua cantik-cantik, bang. Tengok ini. Tak apalah. Sayang, harga dia pun berhantu ni, sayang. Ni kalau macam orang kaya yang tinggal rumah besar, okey lagi. Macam rumah kita tak kena lah. Sayang. Sayang, yang penting sekarang abang cuma nak tengok sayang cepat pulih. Selagi sayang kena rasuk, hidup kita tak aman. Abang, kalau kita tak pindah rumah sekarang, tapi kalau kita renovate rumah sekarang, mungkin benda yang dalam rumah tu pun pindah rumah lain, bang. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak? Awak cam saya, Puan Rina?
Tak, awak yang ejen rumah tu kan. Macam pernah nampak gitu. Abang kenal dia, bang? Sayang, inilah Cik Izan. Dia yang nak tolong pulihkan Ayang. Cik Izan ni yang usulkan untuk kita jumpa kat luar ni. I suruh you rapat dengan anak I, biar you pujuk dia agar join company I. Bukan suruh you bercinta dengan dia. Saya memang tengah pujuk Izan, ma'am. Dia tak tolak pun tawaran kita. Cuba dia belum bersedia lagi. She needs more convincing, more time. Berapa lama lagi? Bulan depan, I ada seminar perhubungan. I nak Izan join I seminar tu. I nak orang tahu anak I ikut jejak I jadi life coach yang dikenali. I dah lakukan macam-macam plan untuk kerjaya Izan. Don't worry, ma'am. Saya akan pastikan Izan ada di atas pentas tu dengan ma'am bila ma'am bagi ucapan di seminar bulan depan. It will be a massive PR success for our company. What about your relationship with her? Saya memang sukakan Izan, ma'am. Izan ada ciri-ciri yang saya cari dalam pasangan. Saya juga percaya yang dia akan berjaya untuk menjadi seorang personaliti yang popular seperti ibu dia. Memang aku nak tengok anak aku ikut jejak langkah ibu dia. Aku tak nak dia jadi macam aku. Gagal. Kenapa awak nak turunkan harga buku-buku karya awak, Usman? Saya nak buku itu laku dijual. Sebab saya ada pendapatan masuk tiap-tiap bulan. Saya perlukan duit. Anak saya nak ambil master. Abang, I tak selesa lah jumpa kat luar. I tak nak. Tapi sayang, bila kita jumpa kat luar rumah, sayang dapat luahkan perasaan tanpa gangguan. Kalau kita buat kat rumah, abang takut. Takut ni. Takut abang. Izan apa dia? Tak apa, saya faham. Cik Murad, boleh tak awak tinggalkan kita berdua sekejap? Ha? Boleh ke Cik Izan? Boleh. Kalau dia terkap Cik Izan macam mana? Saya tak boleh jamin keselamatan Cik Izan tau. Kalau Puan Rina cederakan saya, kita terpaksa hantar dia ke hospital tu. Faham-faham je lah cakap saya ni. Ya? Puan Rina, relax. Tenangkan diri. Puan Rina, pejamkan mata. Tarik nafas dan hembus perlahan-lahan. Puan Rina akan rasa tenang. Rehatkan otot-otot. Fokus dan dengar pada suara saya. Apa yang buat Puan Rina tak tenang? Sebenarnya,
Apa yang Puan Rina perlukan? Saya nak rumah baru. Mesti best kan kalau ada rumah baru? Tapi rumah Puan Rina yang sekarang ni pandai Puan Rina uruskan. Cantik. Panas! Puan Rina. Puan Rina. Puan Rina. Puan Rina. Relax. Puan Rina ada bagi tahu suami Puan Rina? Dia tak faham. Hah? Benda tu nak rumah baru? Cik Izan, saya perlukan bantuan awak untuk pulihkan isteri saya. Bukan ikut cakap benda yang dah rasuk dalam badan dia tu. Awak ni coach kehidupan tau. Patutnya senangkan hidup saya. Cik Murad, bila Puan Rina tak kena rasuk, pernah tak dia cakap dia nak rumah baru? Ada sekali. Tapi saya cakap dengan dia, jangan merepeklah. Encik Murad ada terangkan pada Puan Rina kenapa idea beli rumah baru ni meripik? Tak. Perlu ke saya nak terangkan sebabnya? Pada pendapat saya, perlu. Supaya Puan Rina faham. Mengikut ilmu psikologi yang saya belajar, kadang-kadang cara seseorang luahkan perasaan yang dipendam, dia akan gunakan cara yang lain dari yang lain. Jadi saya kena ikut cakap benda yang rasuk dalam badan isteri saya tu. Baru dia boleh pulih. Gitu. Tak, bukan itu maksud saya. Saya sarankan Cik Murad ambil masa sikit untuk buat research. Kenapa keputusan beli rumah tu meripik? Cik Murad boleh dapatkan bantuan dari ejen rumah. Ramai ejen bagi nasihat percuma. Encik Murad bawa Puan Rina sekali masa jumpa ejen tu. Ejen boleh jelaskan untung rugi nak beli rumah baru. Biar Puan Rina pun jelas apa sebabnya Encik Murad tak nak beli rumah baru. Saya tak fahamlah kenapa saya nak kena buat tu semua. Mungkin Encik Murad rasa tak penting buat semua tu. Tapi ia penting bagi Puan Rina. Dia kena faham kenapa Encik Murad bantah cadangan nak beli rumah baru. Mungkin selepas Puan Rina dengar penjelasan dari ejen rumah, dia sendiri akan ubah fikiran dan tak nak beli rumah baru. Baiklah, kita ikut cara ni. Harap-harap benda yang dalam badan isteri saya pun akan faham. Kita jumpa lagi next session. Nanti saya update awak. Okeylah. Dia cancel? Sampai hati dia cancel date dengan kita.
Macam kau katakanlah, perempuan kalau tengah ngau, macam kena pukau. Dah cancel kan? Balik lah. Hello. Yang cancel tu Izan. Aku masih ada apa? Tak salah kan? Tak salah. Okey, aku belanja 2 tiket, kau belanja popcorn. Kau nak naik van ni ke? Kereta kau mana? Aku tinggalkan kat kapak papa aku. Cepatlah, nanti tiket habis. Ilya, kau... Kau jangan risaulah, aku dah standby plastik ni. Aku takkan muntah kat bank kau. Ya, cute lah tu. Tada! Wow. I like it. Izan. My dear Izan. Sebelum I bawa you ke sini, I dah dapat restu ibu you. Sudikah you terima lamaran I? Izan? You okay? Ya. I dah siapkan program untuk seminar ni. Untuk you dan ibu you, sayang. I just need you to say yes. Encik Osman, kali ni I bawa fruit hamper. Izan tak ada. Dia kerja. Tak apa. I tunggu. Cik duduk, saya pergi ambil air. Tak apa. I ada bawa air sendiri. Lagipun, I dah berhenti. I dah quit minum air manis. Encik minum air, saya membuang air. I belum ready. But why is that? I can ada untuk support you. Ma'am Nora can prep you. You nak jadi life coach, you kena berani buat public speaking. No. Yes. No. Maksud I belum bersedia nak bekerja dengan bos you. Hello? Hello, Puan Nora. Zain here. But why? She's your mother. And a great speaker. Masa depan you sebagai life coach akan cerah kalau you kerja dengan dia. I nak ajak you have a urgent meeting to discuss our future collaboration. What? What collaboration? Oh, I'm sure you're very happy to know yang sekarang ni I ada kat rumah Izan. Izan, your daughter. I nak ajak Izan balik kerja dengan I. And I nak you, and I harap betul-betul sangatlah you boleh endorse future projects.
yang I dah sediakan untuk Izan. Okey? Hello? Puan Nora? Hello? Syakir, I ada offer tau dari company lain. Siapa? I nak kena jawab kau ni. Izan, kau kat mana? Kawan kau ni, Zin tu yang slang belacen. Datang. Hah? Dia buat apa kat rumah kita? Betul ke you dapat pujuk Izan? Sekarang ni Zain kat rumah Izan. Zain kat rumah Izan, tapi Izan dengan I. Dia kata Izan dah setuju nak kerja dengan company dia. Apa ni? Selagi kau tak balik, dia tak nak balik. I nak kena pergi rumah you sekarang. Berani awak call Ma'am Nora bagi tahu dengan dia yang Izan akan kerja balik kat company awak. Tapi I dah setuju dengan Izan. I dah setuju nak naikkan gaji dia. Apa saja dia nak semua I akan kasih. Dan Izan pun tak tolak tawaran I apa. Tapi dia tak kata dia setuju kan? Nanti. Awak ni siapa? Cik, saya Syakir. Saya PR manager Ma'am Nora. Awak dengar sini, Bebe. Saya nak bagi tahu awak yang Izan tak akan terima tawaran awak. FYI, mulai daripada hari ini saya akan represent Izan. Saya dah susunkan program macam-macam untuk kolaborasi Ma'am Nora dan juga Izan. Faham? Hello, Cik Izan. Saya perlukan awak untuk datang sekarang juga. Double Legend. Kali ni saya yang kena rasuk. Memang saya ni hantu. Beratus dolar duit yang saya habiskan, bawa dia berubat ke sana, ke sini. Rupa-rupanya, yang dia... panas! Action kena rasuk, ni! Kenapa Cik Izan tak terkejut? Cik Izan pun tahu dia pura-pura eh? Tak, saya tak tahu. Tapi saya suspek. Macam mana Encik Murad tahu? Macam mana? Macam ni cerita dia. Kisang, Abang dah buat fikiran. Abang setuju kita jual rumah ni dan kita pindah ke rumah baru. Betul ke ni, Bang? Betul. Lagipun Abang rasa benda yang ada kat dalam rumah ni pun macam allergic dengan sayang kan. Jadi lebih baik kita pindah daripada tempat ni dan kita boleh bebas hutang. Bebas hutang? Hah? Macam mana tu, Bang? Rumah ni pun belum habis bayar hutang. Kita downgrade. Downgrade? Tak naklah. Ayah nak abang beli flat lagi besar lagi. Tapi sayang, tengok ejen ni pun dah jelaskan kat kita. Ayah, kalau kita pindah ke rumah besar, abang kena tanggung hutang lagi banyak, lagi lama. Tapi kalau kita downgrade, rumah ni pun kita boleh bayar habis. Kita boleh ada untung lagi. Tak nak. Tak payah pindah. Duduk je diam-diam kat sini. Dah kenapa pula? Sayang, abang cuma tak nak sayang kena rasuk. Jangan. Pindah. Sayang. Jangan. Sayang. Pindah. Sayang. Abang. Sakitnya buat apa ni, Bang? Panas. Kalau tak kerana benda Cik Nonet ni, sampai sekarang saya tertipu tau.
Encik Murad bawa saya datang sini ni nak lepaskan marah atau nak saya selesaikan masalah Encik Murad dan Puan Rina? Puan Rina, marilah duduk. Sana, salah. Dengan Encik Murad. Ya, sana. Saya tak boleh tolong kalau Encik Murad dan Puan Rina tak sepakat. Saya pasti mesti ada sebab kenapa Puan Rina pura-pura dirasuk. Abang tak faham apa yang Rina rasa. Bila kita dapat tahu kita tak mungkin dapat zuriat, hati Rina remuk, abang. Rina rasa tak sempurna. Sayang. Besok aku nak dance dulu. Ya. Rina bagi tahu abang, Rina nak ambil anak angkat. Tapi abang tak faham. Hidup Rina sunyi bila abang tak ada. Itu yang buat Rina habiskan masa hias rumah kita. Tapi untuk apa? Abang. Tengok ni, cantik tak? Ya, masuk dulu lah. Nak tak, masuk dulu Bila kita pergi rumah Sarah, Rina iri hati, Rina jealous. Rina tak boleh dapat anak macam Sarah. Rumah Sarah pun cantik, lawa. Kalau Rina tak dapat anak macam Sarah, sekurang-kurangnya Rina nak dapat rumah macam Sarah. Tapi abang tak faham. Sebab tu Rina pura-pura Rina kena rasuk. Bila Rina buat macam tu, abang berikan seluruh perhatian abang kat Rina. Meluangkan masa, membawa Rina ke sini, ke sana. Rina tahu apa yang Rina buat salah, bang. Rina minta maaf, bang. Sayang. Abang pun minta maaf juga, Pada pendapat saya, semua ini bermula dengan masalah komunikasi dan tersalah pandang nak menghormati perasaan pasangan kita. Suami kena luangkan masa untuk dengar keluhan isteri. Bawa isteri jalan-jalan. Dan isteri pula harus pandai pilih masa yang sesuai. Jangan ajak bincang bila suami baru balik dari kerja, bila suami penat. Saya gembira Encik Murad dan Puan Rina dah sedar apa yang perlu diperbaiki. Kebanyakan pasangan ada masalah komunikasi sebab mereka rasakan mereka tak perlu luah perasaan. Mereka harapkan pasangan mereka faham apa yang mereka rasa. Dan pendapat tu sememangnya tak betul. Kita kena terus terang dan luahkan apa yang terbuku. Kalau semuanya kita pendam, perasaan tak puas hati itu akan makan diri. Salah satu sebab utama kenapa seseorang perlu bantuan kaunseling adalah kerana sukar berkomunikasi secara telus dan tulus.
bila kita berkomunikasi dalam keadaan marah, ia boleh memburukkan lagi keadaan. Tapi, adakah cara untuk tangani masalah ini? Satu tip yang cukup berkesan ialah dengan menulis. Luahkan segalanya dalam bentuk teks atau menulis di kertas. Bila orang baca, dia ada masa untuk hadamkan apa yang kita rasa. Apa kata anda cuba pesan Izan dan lihat kesannya sendiri. Jangan lupa kongsi video ini jika ia dapat membantu. Bye! Izan, ayah ada benda nak kasih kau. Izan pun ada benda nak bagi Aik. Ni, ambil cek ni. Cek tu hasil jualan buku ayah selama 3 bulan kan? Izan tunggu sekejap Duit dalam pasu ni pula ayah lelong buku koleksi ayah kemarin. Izan ambil lah. Ambil. Izan ambil, buat tambah, Izan ambil master kan? Siapa pula pagi-pagi ni? Jangan-jangan dia diberi bunga tak? Buah tak? Ayah pergi tengok Kau? Bicara